Kongres Pembangunan Kampung Baru akan diwujudkan dalam masa terdekat bagi menjaga kepentingan penduduk kawasan berkenaan. Penubuhan kongres tersebut juga adalah langkah bagi mendapatkan sokongan serta persetujuan penduduk sebelum projek pembangunan dilaksanakan. Ya, Menteri Pembangunan Luar Bandar Rina Harun berkata kongres berkenaan dijangka akan dianggotai oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dan Perbadanan Pembangunan Kampung Baru. Kita akan adakan kongres pembangunan Kampung Baru ya, khas untuk ni sebab kita tengok ada yang setuju, ada yang tersetuju, jadi kita nak buat satu persetujuan supaya semuanya akan bersetuju dan kita berpendapat bahawa adalah wajar sekiranya Kampung Baru ini dikekalkan dengan ciri-ciri kampung tradisi tetapi dengan keadaan yang lebih bersih, keadaan yang lebih menarik dan lebih tersusun. Jelas beliau lagi, sejarah kemelayuan kampung tersebut tetap akan dikekalkan walaupun melalui arus pembangunan seperti Kampung Monte Melaka. Pada masa sama, Rina turut memaklumkan pentadbiran baharu Perbadanan Pembangunan Kampung Baru akan diumumkan dalam masa terdekat. Beliau menyatakannya kepada media selepas menghadiri majlis ramah mesra bersama penduduk Kampung Sungai Baru di Ibu Negara.